Hello guys, welcome back to my channel Huzairi Halim. Okay, so korang dah tengok video yang lepas aku unboxing aku punya helmet sendiri KYT Beauty Cost. So kali ni aku nak unboxing helmet yang aku dapat dari member aku sendiri by NHK. Ni dia. Haha. Alright, so kalau tengok luar dia limited edition NHK Technology Chrome and glow in the dark. Dia kata glow in the dark. Kat sini tulis juga Chrome and glow in the dark. NHK helmets Samurai punya. Samurai apa Oh ni. Samurai R1 V2.0 2020 nombor 68. So dia cakap, member aku cakap, actually dia dah beli lama. Dia PKP lagi, lepas tu sangkut. Lepas tu dia baru settle payment and then barulah dapat post benda ni 2 tahun kemudian. So this one aku punya version lah. Jom kita tengok dulu. So tak ada tape apa-apa, dia just bagi aku tu ni. So jom. Okay. Oh. Saya dapat baju baju samurai. Nampak? Oh, aku nak pakai tak boleh lah. Dia dah ni dah seal lah. Apalah, kita bagi owner pakai lah nanti. Aku kena hormat lah benda tu. Jangan pakai orang punya. Nak pakai tak apa, tapi sebab dia dah seal. Apalah. Okay, so tengok kat dalam dia. Dia ada bagi benda ni juga. Helmet bag ni. Oh, helmet bag dia eksklusif guys. Nampak ni? Oh, terbalik Oh, macam ni. NHK limited edition dia. Apa ni? PVC ke jahit ni? Dia tampal. Tapi nampak macam jahit NHK helmets limited edition. Warna gold. Siap ada ni lagi. Macam boleh buat pakai bag Alright. So, dia zip. Dia bukan pakai yang tu. Tali getah tu. Yup. Kat dia. Push. Apa ni? Oh, tengok ni. How to use. Rubber ring juga. Selalu kalau helmet O-ring macam ni kan. Dalam punya span. Lembutnya. Lagi aku tak pakai. NHK helmets Road Fighter. Easy fit. Sama juga. Ada gambar boleh pakai tu. Spek mata friendly lah. Asian size and fit. Sesuai untuk Asia. Yalah dia aku Jepun ke apa kalau NHK ni tak sure. Pin lock. Size dia ada. Size dia ada daripada XS sampai ke triple XL. So this one is size apa? Mana size dia? Tak apalah, tak penting. Okay, jap. Pusing dulu. Berkilat siut. Aku jarang beli. Aku tak belilah selalu helmet yang jenis yang garang-garang naga-naga samurai ni. Tapi ada orang minat kan. Macam aku suka lebih pada geometri sikit. Apa ni? Chaenon design. Tu dia punya designer. So jom kita try. Okay. So venti dia ada kat sini. Atas ada 2. Kat sini dekat dia punya. Dia dah siap spoiler guys. Siap spoiler. Alright. Yang belakang ni yang tak ada toggle punya ada 2 juga. So dia kata glow in the dark. Sekarang pun tengah malam. Malam. So sekarang tengah malam. Jom tengok betul ke glow in the dark dia kat mana Tengok. Aku rasa dekat sini kot. Kita try dulu. Dah jatuh lah aku punya ni. Okay. Jom kita try tutup lampu semua. Sekejap tutup PC sekejap. Tak cukup gelap sebab aku punya apa tu panggil, dia punya RGB punya fan tu. Nampak ke? Mana dia punya glow in the dark Tak nampak. Ke kena charge dulu tak sure Tak nampak apa-apa lagi setakat ni. So tak apa, jom kita continue. Okay guys, sambung balik Aku dah buka lampu balik. Jom kita try tengok view dia kalau pakai macam mana jadi. Mana ni? Pakai So paper tu korang jangan marah. Aku memang tak buka lah. Kita bagi owner sendiri tanggalkan benda. Dia bagi aku unboxing je. So untuk yang benda-benda ni kita bagi dia tengok. So ni rupa dia. Okay. Selesa? Ke sebab ni size L? Aku bukan. Apa benda ni XL rasanya lah. Memang aku punya size XL. Patutlah aku pakai L kalau open face. Okay guys, so agak sturdy juga. Berapa ratus dia cakap? Aku tak ingat lah. Nak ke 400 lebih ke? 500 lebih macam tu lah. So there you go guys. Tu yang boleh nampak So untuk dia punya glow in the dark tu, aku rasa kena charge lah. Kena charge dekat apa tu? Kena cahaya matahari baru dia glow. Aku rasa macam tu. So tak apa, nanti kalau dah pakai aku suruh dia tunjuk balik. Guys, aku lupa nak bagi tahu dia ada ni. Ada double visor lah kat sini. So toggle dia kat sini. Alright.
Okay, so thank you guys for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe. Don't forget, every day we'll learn something new. I'll see you guys in the next video. Ciao.